Malam tadi jam lebih kurang pukul 8 malam, pasukan keselamatan kita ini semasa menjalankan tugas operasi di kawasan Tanjung Batu, Tanjung Labian telah ditembak oleh penceroboh daripada Filipina ini, dan tembakan ini bukanlah secara berlarutan tetapi sekejap-sekejap lah, mungkin 2 atau 3 kali dalam tempoh yang agak panjang juga, bermula daripada pukul 8 malam sehingga pukul 4 pagi. Ekoran daripada itu, pasukan kita juga membalaskan tembakan, dan 2 daripada anggota pasukan keselamatan telah mendapat cedera. Seorang mendapat kecederaan di bahagian betis dan seorang mendapat kecederaan di bahagian paha. Dan kedua-duanya telah pun kita hantar pagi tadi setelah dirawat di pegawai perubatan ATM. Kita hantar dia ke Sandakan. Kedua-duanya adalah anggota pasukan gerakan am daripada PJ Miri dan berusia 25 tahun. Jadi dari sini jelaslah kita lihat bahawa apa yang dicakapkan oleh pada pihak Filipina itu ataupun orang sebelah sana lah tidak benar. Kalau mereka mengatakan mereka nak mengadakan ceasefire, tapi masih lagi menembak pasukan keselamatan kita.